Ini juga. Oh, boleh, boleh. Oh, boleh. Itu dah pensilnya. Hati-hati ya, teman-teman. Ini juga giliran. Nah, itu dia. Coba lihat, itu posel apa kira-kira? Amis ya? Di mana kira-kira dia tinggal? Apa sih itu boleh dibuka? Raju. Eh, Raju. Boleh dibuka di laba. Menarik. Sedap. Menarik. Ini lembut dia. Iya, lembut dia. Sini, Okta. Sini, Okta. Sini, Okta. Bawa sini, Okta. Bawa sini. Coba dia pegang. Kalau ada enak, aku pulangnya. Coba dipegang deh. Ini. Seperti bentuk apa dia? Ambil apa-apa, buka aja. Ya. Oh, mangga. Iya. Ini bukan ular ya? Bukan. Seperti bentuk di mana dia? Tapi ini apa? Itu bentuknya. Itu yang asli. Apa itu? Bentuknya seperti itu. Apa gimana? Ini. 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 Ini